فلما جلس النبي صلى الله عليه وسلم متكئا على ذلك الخشبة المعروضة قالوا وشبك بين أصابعه. تكلم العلماء طويلا عن هذا الموضوع، هل يجوز التشبيك؟ وقد جاء النهي من النبي صلى الله عليه وسلم عن التشبيك، قالوا نعم، إنما جاء النهي بالكراهة وليس بالتحريم، وقد فعله النبي صلى الله عليه وسلم حتى يبين الجواز أنه يجوز. هذا منهم من قال، ومنهم من قال أن النهي إنما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان الإنسان ذاهبا إلى المسجد أو إلى الصلاة أو في الصلاة، هذا النهي. أما إذا انصرف الإنسان من الصلاة أو خرج من الصلاة فليس في ذلك نهي عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولذلك فعله هنا. وكان بعض العلماء أيضا إنما فعله النبي، قد فعله النبي لأجل ماذا؟ لأجل التشبيه، مثل حديث المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا حتى يفهم الصحابة شبك النبي حتى يبين لهم المقصود من ذلك صلى الله عليه وسلم. Jadi hadirin hadirat, bila Nabi sallallahu alaihi wasallam dah selesai solat, Nabi pergi ke kayu yang tertancap di lantai masjid tersebut, maka Nabi pun bersandar. Yang keluar-keluar, yang bingung-bingung, masih tanya-tanya, nak tanya tak banyak nak tanya. Nabi SAW dalam hadisnya bagi tahu, maka baginda pun mentashbihkan jari beliau. Macam ni tuan-tuan, saya dah sebut tadi kan, menyilangkan jari-jarinya, silangkan jari-jari. Nah, ini satu poin yang perlu kita bahaskan. Apakah hukumnya menyilangkan jari? Bukankah sebagian ulama ada yang mengatakan tak baik, tak bagus? Tuan-tuan suka macam ni. Saya tambah, sebab menyerupai apa tu tuan-tuan? Oh my God, oh my God, makanya tak bagus. Dia kalau kita doa begini, ya Allah. Kalau mereka doa macam ni, kan tak boleh kita menyerupai orang lain. Dan itu sebagai ulama memakruhkan, tak boleh menyilangkan jari. Tetapi dalam hadis ini tuan-tuan, dalam hadis ini Nabi SAW melarang memang. Dalam hadis ini Nabi SAW malah menyilangkan jari. Jadi tentang mana tu tuan-tuan? Kata Habib, sebagian ulama mengatakan memang menyilangkan jari dilarang oleh Nabi SAW. Tapi kalau Nabi buat, Nabi larang tapi Nabi buat, itu menandakan larangan itu bukan menunjukkan benda itu haram, tapi benda itu hanya ada pendapat yang kedua yang mengatakan menyilangkan jari itu memang dilarang, yakni makruh. Ketika kamu dalam perjalanan nak pergi ke masjid, daripada rumah dalam kereta sini terus nak pergi ke masjid, sampai ke masjid tangan buat macam ni, itu makruh. Ataupun sekarang dah masuk masjid belum qamat, sambil nunggu panggilan qamat tonton gini, itu makruh. Tapi kalau tonton daripada rumah tak buat macam tu, sampai dalam masjid menunggu qamat pun tonton tak buat macam tu, imam pun solat, kita pun solat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tonton buat macam tu, itu tak makruh. Kerana yang dilarang perjalanan sebelum pergi ke solat. Tapi kalau selepas solat, ba'da solat, dia bikin hadis. Sebagai orang mengatakan lepas solat dibolehkan. Ini bukti hadis ini tadi. Untuk kalau pendapat yang lain. Ada pendapat yang lain mengatakan memang menyilangkan jari hukumnya makruh. Tetapi kadang-kadang Nabi SAW buat. Kenapa? Karena ada keperluan. Ada keperluan. Kalau ada keperluan, walaupun makruh, tak apa-apa kita boleh buat. Kenapa? Waktu itu Nabi SAW sedang berceramah. Nabi bagi tahu orang mukmin sama orang mukmin ini kan macam adik-beradik, saling memperkuat sama mereka. Macam Milo kan Nabi, ini orang mukmin sama orang mukmin ini saling Nabi mentashbih, memberikan gambaran contoh. Itu kerana itu ada hadis-hadis yang mengatakan Nabi mentashbihkan jari. Bukan nak bagi tahu benda itu boleh, tak boleh, tapi Nabi buat sebab waktu itu Nabi nak memberikan contoh. Saya tambah sikit. Kalau biasa dulu zaman saya duduk kat Indonesia, kalau jumpa Habib-habib tua, nampak kita tengah duduk dengan Habib macam borak ni, kena pukul. Memang Habib-habib tu ngamuk, marah kalau tengok kita buat macam tu tuan-tuan. Saya berapa kali kena tu zaman budak-budak dulu, kalau duduk depan Habib itu ditepuk. Karena menurut Allah alam bersehat hadal لما دعا النبي صلى الله عليه وسلم أهل العمرين. يقولون هذا ما نسمعه لكن صحة هذا الكلام والله أعلم. أنا لست متأكد. Sebab kata Habib, kenapa Habib-habib tua kita melarang kalau kita duduk saja aja. Wow. Kalau kita kan gaya, ambil gambar sekarang ni. Nak sambut gaya kan macam ni kan, betul? Oh, gaya. Betul tak?
Ini dilarang kalau sebagian habaib kita tak suka macam tu. Sebab memang ada hadis yang melarang kita tasbihul ayadi, tasbihul asabi', melainkan beberapa perkara yang telah disebutkan tadi tuan-tuan. Kenapa? Kononnya Habib tak tahu sahih atau tidaknya, tapi kononnya ada riwayat mengatakan dulu Nabi SAW di malam Jumaat Nabi pernah berdoa, ya Allah, perkuatkanlah Islam ini ya Allah dengan salah satu daripada dua Umar ibn Khattab atau Amr bin Hisham, Abu Jahal. Nabi SAW doa malam Jumaat, besok Jumaat dia langsung Umar ibn Khattab masuk Islam, tuan-tuan. Doa Nabi langsung sampai. Nabi tak tentukan Nabi nak Umar ibn Khattab atau Amr bin Hisham, Nabi tak tentukan. Tapi kenapa Allah pilih Umar? Kenapa Allah tak pilih Amr bin Abu Jahal? Padahal sama-sama Umar juga tu ibadat, tuan-tuan. Kerana konon katanya ketika Nabi SAW sedang berdoa agar Allah perkuatkan Islam dengan salah satu hidayah diberi kepada Umar, salah satu dua Umar, Amr bin Hisham, Abu Jahal sedang buat macam ni, tuan-tuan. Maka doa tu tak masuk. Doa tu tak masuk. Jadi kerana sedangkan kita ni, tuan-tuan, sedangkan kita setiap detik kan ada doa untuk orang Islam. Ya Allah, ampunkan dosa umat Islam di mana pun mereka berada. Ya Allah, rahmati umat Islam di mana pun mereka berada. Walaupun tuan-tuan sedang tidak berdoa, tapi umat Islam kat Mekah sedang doakan, tuan-tuan. Umat Islam kat Indonesia sedang doakan, tuan-tuan. Kalau orang di Serkam sekarang tidak berdoa, tapi orang kat masjid ni sedang doakan untuk orang Islam di mana pun mereka berada. Kalau tuan-tuan tengah buat macam ni, tak dapatlah doa tu, tuan-tuan. Kerana itu konon katanya habaib kita sangat marah kalau kita suka buat benda tersebut, tuan-tuan.